Penularan video yang memaparkan dua lelaki bermesra di atas motosikal yang dipercayai dirakam di Sungai Isap, Kuantan mendapat kecaman warganet. Majoriti warganet mengutuk tindakan dua lelaki itu dan menyifatkan tindakan mereka terlalu berani kerana berkelakuan sumbang di kawasan terbuka. Video berdurasi 49 saat itu mula tular pada Ahad selepas ia dimuat naik di laman sosial Facebook. Apa?